14 September 2024, hari penting buat warga Mahkota Keluang Johor apabila gelanggang pilihan raya kecil PRK DUN N29 Mahkota secara rasminya dibuka hari ini. Seperti yang korang dapat lihat dekat belakang ni, Yaya berada di Dewan Tunku Ibrahim Ismail Keluang bersempena dengan hari penamaan calon bagi pilihan raya kecil DUN Mahkota. Dan calon dari Perikatan Nasional iaitu Coach Haizan yang merupakan bekas pemain bola sepak Johor berusia 61 tahun. Yang menyaksikan pertembungan dua penjuru antara Barisan Nasional yang mempertaruhkan calonnya Syed Hussein Syed Abdullah 40 tahun yang juga merupakan Ketua Pemuda UMNO bahagian Keluang. Kiranya ini macam pertandingan antara calon muda dan calon tua lah. Jom follow rapat My Campus Radio untuk lihat sendiri cerita di hari penamaan calon mahkota.